2.2c chain rule of differentiation. Okay, this is the formula of chain rule. Dy dx equal to dy du times du dx. Okay, for example, example yang dia dah bagi solution pun. Okay, find dy dx if y equal to u cube minus 2u square plus 1 and u equal to x square plus 2. So, based on this formula, this one is differentiate to du, dy du, and then this one du dx. Okay. Alright. So, dy du dapat 3u square minus 4u, du dx dapat 2x. Okay. And then, kita darab, masukkan dalam formula. And then, ini jawapan selepas kita dah masukkan dalam formula. Mesti substitute balik u itu. So, u ialah x square plus 2. And then, this is the final answer. Okay, so kita tengok example. Differentiate the following with respect to x by using the chain rule. Okay, bila kita guna, kita tahu dia state chain rule, dan kita mesti ada let u. So, kita let u, in this case, kita ambil yang dalam bracket. So, x plus 4. Okay, kita tak ambil yang kuasa dia. Okay, alright. So, du dx. Bila kita ada u, automatic dia akan jadi du dx lah. So, dia akan jadi 1. So, kita rewrite balik that, y in terms of u. So, since kita dah let x plus 4 equal to u, so u kuasa 3. So, dy du akan jadi 3u square. Okay. Alright, and then now kita masukkan dalam formula dy dx. Soalan minta differentiate with respect to x. So, simply dia nak dy dx lah. Okay. So, dy dx equal to dy du times du dx. So, dy du ialah 3u square times du dx ialah 1. So, u dapat 3u square, and then kita nak dy in terms of dy dx in terms of x. So, 3 masukkan u ialah x plus 4 square. So, that's it, the answer. Okay, now kita tengok the second example. Okay, the second example, kita let u. So, let u equal to 4x plus 9. Okay, kita ambil bawah, kita ambil yang dalam bracket dia. And then, so du dx sama dengan 4. So, kita tulis balik y sama dengan 1 per u square, which is u kuasa negatif 2. So, dy du. Ini u ni sebenarnya kita treat dia seperti kita treat x sebelum ni. So, kalau x kuasa negatif 2, kita akan jadi negatif 2. X kuasa negatif 3. Jadi, u kuasa negatif 3. Dia hanya berubah unknown sahaja. Okay. So, negatif 2x kuasa 3. Okay. So, kita nak jawapan dy dx. Kita macam tadi, dy du darab du dx. So, dy du ialah negatif 2 over this one ialah u kuasa 3. So, so negative 2 u kuasa 3 times 4. So, negative 8 u kuasa 3. So, dy dx ialah negative 8 over u ialah 4x plus 9 power of 3. Okay.
let's look at next example. So for this example, simply kita ambil dia sebenarnya 7x minus 2 power 1 over 2. So kita ambil u dalam sahaja, kita ambil 7x tolak 2. Okay, so du dx sama dengan 7. And then y kita tulis balik sebagai u kuasa 1 per 2. So dy du 1 over 2 u negative 1 over 2 atau 1 over 2 set u. Okay. Alright, so dy dx, dy dx ialah dy du iaitu 1 over 2 set u times du dx iaitu 7. So 7 over 2 set u. So dy dx sama dengan 7 over 2 set 7x minus 2. Okay. For t, you do it yourself. Okay, so the final answer is negative 4 over set x minus 4 Okay, so that's the final answer. Alright, that's it for 2.2C.